Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saudara, alhamdulillahirabbil alamin. Kita bertemu lagi saudara di video pada kali ini. Sebelum kita mula, jangan lupa untuk subscribe, okey? Jangan lupa untuk subscribe. Jangan lupa untuk like, komen dan kongsi video ini agar bermanfaat buat saudara yang ada di luar sana. Saudara, seperti biasa, channel TV Mistik akan membincangkan pelbagai topik berkenaan tentang perkara-perkara gaib, perkara-perkara mistik, perkara-perkara yang memang sering dibahas juga dalam channel YouTube yang lainnya. Tapi untuk channel TV Mistik kita lebih kepada fakta dalam pembicaraan. Jadi di video kali ini kita akan membahas tentang ciri-ciri gangguan. Kita fokus kepada ciri-ciri gangguan saudara, agar saudara yang ada di luar sana lebih mengetahui mana gangguan jin, mana gangguan sihir, mana gangguan jin saka, mana penyakit hospital, mana anxiety, mana kemurungan. Jadi kita bagikan kelas per kelas, kelas per kelas. Okey, jadi kita akan bahas di video kali ini tentang ciri-ciri gangguan. Kadang-kadang kita berfikir sakit yang kita alami ini berpunca daripada salah tidur. Kadang-kadang kita berfikir sakit yang kita alami ini berpunca daripada salah makan, kan? Ternyata sakitnya bertahun-tahun. Bahkan berbulan-bulan sakit, minggu-minggu, sudah ke hospital, sudah ke klinik, sudah ke farmasi dan sebagainya, beli obat, minum obat, bermacam-macam, kan? Akhirnya hasil tetap sama, penyakit tidak kunjung sembuh. Ternyata ketika berjumpa dengan rawatan di luar sana, tukang obat, ya seperti itulah, barulah dapat dikesan penyakit yang sebenar. Kadang-kadang ketika dirawat berlaku reaksi tindak balas, kerasukan, pengsan, muntah dan lain-lain lagi. Jadi untuk video kali ini kita lebih fokus kepada ciri-ciri gangguan, agar saudara yang ada di luar sana dapat membezakan antara gangguan jin sama ada sihir, jin saka keturunan, atau juga memang kemurungan, atau lebih dikenali dengan anxiety, atau juga mamaknya adalah depresi. Oke, baik saudara. Dan seperti biasa jangan lupa untuk support ya channel TV Mistik. Ini satu channel yang akan membahaskan berbagai topik berkenaan tentang masalah-masalah gaib, masalah-masalah penyakit-penyakit yang pelik-pelik, penyakit-penyakit yang bersifat mistik. Dan di channel TV Mistik ini hanya perkongsian saja, dan tentunya apa yang dikongsikan itu semuanya fakta dan kebenaran, dan tidak ada dongengan ataupun mitos. Kalaupun ada mitos, kita kongsi-kongsi sedikit. Baik saudara, kalau yang sebelum di video sebelum ini kita bahas 5 ciri gangguan makhluk halus ketika sedar. Yang pertama sekali adalah sakit tulang belakang, yang kedua sakit kepala yang luar biasa, yang ketiga istihadah atau juga haid lebih daripada 5 hari, yang keempat terasa ada benda yang mengekori atau mengikuti, dan yang kelima takut tidak bersebab. Itu sudah di video yang seterusnya, nanti saudara boleh lihat di video yang 5 ciri tersebut. Baik. Dan di video ini adalah sambungan daripada video tersebut. Yang seterusnya adalah gangguan-gangguan yang mungkin kita fikir ini adalah satu penyakit biasa, ya, normal, tapi di ilmu kebatinan ia bukanlah penyakit biasa. Yang pertama sekali, sesak nafas pada waktu maghrib. Ini sering berlaku kepada mangsa-mangsa gangguan. Ketika menjelang waktu maghrib, nafas mula sesak, terasa ada menekan di bahagian dada, terasa ada sesuatu yang menahan, blok
bahagian dada, akhirnya sangat sukar untuk bernapas. Dan case ini berlaku, serangan ini berlaku pada waktu menjelang maghrib. Setelah selesai waktu maghrib, ia akan normal seperti sedia kala. Ini menunjukkan gangguan dalam diri kita. Yang kedua, sakit bahagian rusuk kiri dan kanan ketika mendengar bacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Ini juga salah satu faktor gangguan makhluk. Ketika kita berada di masjid, ketika kita berada di rumah, di mana kita dengar bacaan-bacaan ayat suci Al-Quran. Paling simple, saya beri contoh, azan. Ketika kita mendengar azan, rusuk mula seperti ditusuk, ya. Rusuk, sakit, ya. Sakit bahagian rusuk kiri atau rusuk kanan. Itu juga menunjukkan ada gangguan dalam tubuh kita. Terserahlah, sama ada sakit bahagian depan, kiri kanan ataupun di belakang. Intinya rusuk. Nah, itu diantara gangguan-gangguan makhluk yang berada dalam tubuh kita, yang bersembunyi dalam tubuh kita. Yang ketiga, ragu-ragu tentang iman. Ini juga kadang-kadang seperti itu. Dan rata-rata pesakit atau juga mangsa-mangsa yang terkena sihir, gangguan jin, pasti akan mengalami perkara ini. Ragu-ragu tentang iman. Adakah Tuhan akan berikan aku kesembuhan? Adakah Tuhan uji aku? Kenapa Tuhan uji aku? Dan bermacam-macam lagi. Ragu-ragu tentang keimanan, ragu-ragu dengan ketakwaan, ragu-ragu dengan perkara gaib. Bahkan ada yang tidak percaya wujudnya sihir. Ragu-ragu, saudara. Ragu-ragu tentang adakah Allah ini membiarkan kita, kenapa Allah tidak sehatkan kita, kenapa Allah beri ujian kepada kita. Ini berlaku, saudara. Oke, ini berlaku. Baik, yang keempat, pengsan dan sawan tanpa sebab. Tiba-tiba pengsan, tiba-tiba pengsan, bahkan kesurupan atau kerasukan. Pengsan ataupun sawan tanpa sebab. Ini juga sering berlaku kepada mangsa-mangsa yang ada di luar sana. Ketika datang ke tempat yang baru, contoh di tempat pelancongan, contohnya di pantai-pantai. Ketika pantai tersebut, ketika tempat tersebut mempunyai penunggu, yakni jin, tempat-tempat yang angker, kata bahasa Indonesia, maka mangsa tersebut mudah, senang untuk dimasuki, senang dirasuki, senang kesurupan oleh makhluk-makhluk yang ada di tempat tersebut. Yang terakhir adalah sakit anggota badan tertentu tanpa sebab. Sakit anggota badan tertentu tanpa sebab. Contohnya kita tidur, tidur lalu sakit tulang belakang sahaja. Yang lain tidak ada sakit, hanya sakit bahagian tulang belakang, ataupun sakit bahagian kaki rasa panas, kaki rasa kebas. Tempat yang tertentu, sakit anggota badan pada tempat yang tertentu. Jika kita bekerja, saudara, siang hingga malam, lalu kita tidur, itu sakit badan akan serentak sakit. Lengan, otot dan sebagainya, semua akan ikut sakit. Tapi jika kita mengalami gangguan, sakitnya hanya tempat-tempat yang tertentu saja. Contoh bahagian perut, contoh bahagian kepala, contoh bahagian kaki, tanpa sebab. Maknanya tiba-tiba sakit. Jadi saudara, itulah tadi 5 ciri gangguan jin ketika kita sedar. Maknanya sekarang ni pun kita sedar, sekarang saya tengah bercakap, tengah menyampaikan, tengah membuat konten, kan? Itu ketika kita mengalami gangguan, itu kita rasa gangguan dia, saudara. Makanya ilmu ini saya berikan agar kita dapat membezakan mana gangguan, mana memang penyakit hospital, klinik, mana memang gangguan sihir ataupun jin saka. Ya, jadi daripada situ kita boleh sudah mengetahui
mana gangguan. Jika gangguan, bolehlah datang kepada tukang ubat yang berdekatan. Dan jika itu adalah penyakit hospital, maka bolehlah kita datang ke hospital atau ke klinik atau ke farmasi untuk membeli ubat. Contoh pening kepala, minum Panadol, insya-Allah akan hilang. Tapi jika gangguan, minumlah Panadol 1-2 papan. Jika gangguan, ia tidak akan sirna, ia tidak akan sembuh. Okey, jadi ini perbezaan, ini kelas. Okey, agar kita dapat mengetahui mana gangguan, mana penyakit hospital. Jadi kita tidaklah bingung sangat. Dan 5 gangguan tadi, 5 gangguan yang saya sebutkan tadi, kita rumus semula. Rumus: sesak napas pada waktu maghrib sahaja, sakit bahagian rusuk kiri dan kanan, pengsan dan sawan tanpa bersebab, ragu-ragu tentang iman, yang terakhir sakit anggota badan tertentu tanpa sebab. Okey, jadi ini sahaja perkongsian kita. Dan jangan lupa saudara, kali kedua saya pesan agar terus tetap support, sokong channel TV Mistik. Oke saudara, itu saja. Nanti sampai berjumpa di video yang seterusnya. Dan terima kasih yang telah singgah di channel TV Mistik. Mudah-mudahan saudara semua yang ada di luar sana tetap dalam lindungan jagaan Allah. InsyaAllah sampai berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.